Apa perbezaan antara corrective action and quality improvement? Kalaulah klien kata saya setuju you buat 10 perkara ini, 10 requirement. Tiba-tiba bila sampai dekat dia you hanya buat 8. Berapa gap you ada sini? You're not being effective, right? So you kena buat project yang dipanggil corrective action untuk correct. You will learn this dekat organ nombor 3. 5 step method. Corrective action sebab you nak address kenapa ada gap. Tak mau gap ni. Tetapi sekiranya dia minta 10, ya you buat 10 tapi axis dah berubah sebab lepas ini you nak increase efficiency, nak tukar axis menjadi time. Ialah you automatekan apa yang dia nak supaya dia lebih efficient. Dulu manual. Contohnya, yang ini projek dipanggil quality improvement. Ini tak, bila buat speech, bos-bos, we have to do a lot of quality improvement. Dia tahu tak boleh cakap, dia ada gap ke dia tak ada gap. Dia nak increase efficiency, ikut automate atau tidak. Macam cakap je.